Saudara-saudari yang saya hormati, saya sekarang telah ditahan di Pejabat Immigration Lapangan Terbang Sibu kerana Barisan Nasional telah menyalahgunakan kuasa mereka cuba menghalang saya daripada membantu kempen Pakatan Harapan di negeri Sarawak, Bumi Kenyalang. I just want to ask the caretaker Chief Minister Tan Sri Adinan, how could you stop us from loving Sarawak? We are all Malaysian. We love Sarawak, that's why we care. We care, we come. How could you stop us? As such, I would like to urge all Sarawakian. Anak Sarawak, anang takut, berani ubah. Ini kalilah kita ubah nasib kita. Jangan biarkan Barisan Nasional terus menzalimi rakyat, terus menekan rakyat, terus menyalahgunakan kuasa. Inilah masanya kita tunjukkan kuasa rakyat. Kerana saya percaya suara rakyat, suara keramat. Rakyat adalah hakim negara. 7 hari bulan Mei, tolong balik undi. Undi roket, undi keadilan, undi parti amanah, tak nak BN lagi. Anam takut, berani ubah. Saya telah pun dihalau keluar dari Sarawak atas kezaliman Barisan Nasional. Tapi saya pesankan saya kepada saudara-saudari, anang takut, anak Sarawak kali ini berani ubah. Kita adalah masanya untuk kita bangkit menentang kerajaan yang zalim, kerajaan yang menekan hidup rakyat, kerajaan yang mengenakan GST, kerajaan yang telah mengambil rasuah 4.2 bilion. Dan inilah kalinya kita mengubah kerana nasib adalah dalam tangan kita sendiri. Inilah kalinya masa kita tak akan tunggu lagi. The wait is over. It is a time we must change. As the fate of our next generation is in our hand. And this is the time. It is either now or never.